Ya dulu. Kurang. May pagkatibak lang. May pagtibak na na. Bukin. Hello, bra. Out, yo. Kersada. Kersada. Hey!
Piso. Bird, dabay sa piso, bird. Simon bird. Para bird. Hoy, ang dali, bird. Thank you. Gusto mo bigyan ng mga. Mga kwang, tara ka, ano ko. Sunod ba? Ah, kwato na. Ini ke satu. Masih ada kono. Satu dah. Oh, oh, satu lagi. Satu. Oh, satu. Tanjung, tanjung. Bulan ini, bulan. Oi, bulan ini. Buka tres. Buka tres. Buka tres. Boleh bercanda, depan ring. Bukit Tris. Bukit, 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 bukit. Atan ayo suki. Bukit, bukit, gami. Bukit Tris. Bukit Tris. Ini nasa hangin dari ya. Side. Out, out, out. Bukit, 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 bukit. Bukit Reis. Kena, dia jenis kawat dia. Oh, kawau dia ni. Dua. Bukit Reis. Bukit, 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 bukit. Kehatan dan kontan dia, ya. Hari dah. Bukit, bukit, bukit. Bukit, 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 bukit. Kos, kos, mana bukit? Bukit, bukit, bukit. Kos, kos, bukit, bukit, bukit. Bukit, tres. Ya, ada firmo. Biar boleh kulit kau. Baru masuk musik ini, kan? Kita mulai sedikit.
Side. Gawas ang daya pero. Likay eh. Le, baba. Bale. Ketawa kan ya Orlando? Oh ya. Balik baik ni. Dikasih kau nak kau. Dikasih kau nak kau. Wah kasih video tu John. Satu kan bayana nomor Balik dan